bulu. Tak, tak kuat. Kuat sial kita. Macam buaya ah. Ui, besar ni. Besar gila, sus. Ui. Gila lah. Ui. Kalau ada sauk, tarik. Dia tarik. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me. Even if it's fake. Cause I don't fucking care.